siempre real y sincero. De Copenhague hasta Caribe. Adik-adik yang abang kasih sekalian, sekarang situasinya berubah. Jika sebelum ini ayat sebelum ini menceritakan orang-orang Islam berjumpa dengan orang-orang munafik dan mereka menegur, jangan jadi macam ni, jangan macam ni, kamu perlu beriman seperti mana orang-orang lain yang biasa beriman. Dan ayat sekarang ini dia merujuk kepada bagaimana pula reaksi orang-orang munafik bila berjumpa dengan orang Islam dan mereka berkumpul bersama. Apa reaksi mereka? Allah cerita dalam ayat ini, wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Apabila mereka bertemu dengan orang-orang Islam dan berkumpul bersama dengan orang-orang Islam, mereka akan kata amanna, kami beriman. Kami beriman dengan Allah, kami beriman dengan akhirat. Akhlak sebegitu mereka tonjolkan di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat. Tetapi apa yang berlaku ialah bila mereka pulang ke pangkuan syaitan mereka, Allah cerita wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Mereka pulang ke pangkuan syaitan mereka kata apa? Sebenarnya kami saja je berlakon sebegitu di hadapan Rasulullah. Sebenarnya kami bersama engkau. Dan kami saja yang nak mempermain-mainkan, memperolok-olokkan. Itu maksud mustahzi'un. Dan juga perkataan syaitan ini disebut sebagai punca utama bagaimana konco-konco ini ataupun orang-orang munafik ini sanggup untuk melakukan tipu daya hatta di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua ini adalah berkaitan dengan sifat orang munafik dan perilakunya yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ni bagaimana pula dengan orang-orang Yahudi? Apa yang telah dilakukan oleh orang-orang Yahudi ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Adik-adik yang berkasih sekalian, kita perlu tahu satu benda tentang bangsa Yahudi. Jenayah yang paling besar yang mereka lakukan ialah sangat berkaitan dengan Rasul dan juga kitab yang diturunkan kepada mereka. Apabila mereka berkata, tidak mungkin Nabi yang turun itu seorang yang ummi. Kerana apabila mereka mengetahui yang Rasul terakhir iaitu Nabi Muhammad SAW adalah seorang yang ummi, tidak pandai membaca dan tidak pandai menulis. Walaupun ianya diambil oleh sahabat radhiyallahu anhum sebagai satu mukjizat, satu yang membuktikan yang Al-Quran itu bukan datang daripada manusia yang biasa sedangkan ia datang daripada Allah. Tapi orang Yahudi dia pusing benda itu menjadi satu yang sangat memalukan. Bagaimana seorang yang ingin mengajarkan agama tapi dia sendiri tak boleh nak membaca dan menulis, yang bagi bangsa Yahudi itu adalah asas kepada untuk seseorang untuk mengajar. Dan mereka ini juga sangat mengangkat diri mereka sebagai orang yang tinggi ilmunya, sebab secara bergenerasi mereka menerima satu ilmu yang kemudian generasi seterusnya sambung ilmu tersebut, dan mereka sangat bangga dengan benda itu sebab ilmu diorang itu berterusan. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah satu permulaan kepada bangsa yang lain, dan mereka anggap benda itu sangat lagi memalukan datang daripada seorang yang ummi. Dan kita akan lihat dalam ayat yang seterusnya apa yang dilakukan oleh orang Yahudi ini di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abang tak akan cerita sekarang kerana ayat yang seterusnya akan cerita sendiri. Inilah sedikit sebanyak yang abang boleh kongsikan dalam dua ayat ini. Yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang daripada abang. Kita jumpa lagi untuk video yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Líbrate la mente.